Mandi Volgano. Volgano ada Volcano ada. Oya Volgano ada Volcano ada. Eti gawa? Eti pol gawa? Tahu ti nung tahu kan? Oh. Aki doi. Ini aki doi. Oh, ngata kata karno. Poleti. Poleti. Koi sopi ini. Batte kaita vechi ko. Ivara hondai de. Hondai. Oh, handa ko handa gat. Dala puccala. Piyage. Pare piyage. Medin dana siri. Mana kau kalau beli lagi? Sindu kian wala na mali. Ko pa iting kian na? Ba? Kian na ba? Kian. Kian. Sindu kian. Kian. Kian.
tu kian. Hmm? Bah? Oh, ini mantar. Ya, Pak. Oh, mantar terakhir no? Kau tak kau tak mai kau lagi. Kamu mata pelak kak. Mata pelak elak kak. Pelak elak kak. Ayah. Hmm. Alok kata dia yang ada. Ayah inna ada. Ayah inna usah elang keran. Malu hati inna alu. Malu inna nida hati inna. Hah? Nida kau. Nama malu. Bu di gitu. Bu di hilang.